berbeza selepas ni, yang akan kita lihat bagaimana mereka akan memberikan keselamatan untuk pasukan masing-masing. Tetapi fokus kepada turtle yang kedua. Pasukan Todak juga menanti Selangor Giants untuk menghampiri kedudukan turtle ini. Tetapi masih lagi tidak ingin meneruskan. Tunggu panggilan. Yums dihalau keluar oleh Momo. Cuba untuk memanggil kedudukan Skies. Masih cuba untuk bertahan untuk Yums. Skies masuk. Cuba untuk mencari kedudukan Zaid. Tempest of Death dilepaskan oleh Skies. Cuba untuk mencari kedudukan Zaid dengan nyawa yang cukup rendah. Hargan masuk oleh Tommy. Tapi Skies dicatakan juga. Terdengar pada Yums. Cuba untuk mencari kedudukan Momo. Tapi Skies masuk menyerang Yums pula. Stormy cuba untuk bertahan. Nyawa yang sangat-sangat rendah diangkat pula. Ditumpaskan begitu saja. Tiga pemain di pasukan Selangor Giants gugur. Kali ini saya rasa untuk pasukan Selangor Giants terlebih dahulu. Innocent. Ah, Innocent. Innocent tersekat pula. Innocent. Ada nyawa rendah sangat itu. Lantern Flare menamatkan riwayat Innocent daripada kawasan tersebut secara langsung. Kes yang sama berlaku sekali lagi berulang untuk pasukan Todak di mana mereka mendapatkan turret Nadi pasukan Selangor Giants di bahagian mid lane. Kalau mereka dah dapatkan Nadi daripada Selangor Giants, kawasan Lord, kawasan Turtle dikuasai penuh oleh pasukan Todak secara bermaharaja lela. Jadi dekat sini pasukan Selangor Giants saya rasa kena tukar sedikit dari segi strategi mereka. Memang mereka melakukan targeting yang tepat untuk melakukan penangkapan kepada Zaim Sempoy, kepada Zaid, tapi berkali-kali diselamatkan oleh Young Lord, diselamatkan oleh rakan-rakan yang lain. Jadi mungkin pasukan Selangor Giants kena fikirkan satu plan B supaya mereka tidak dapat untuk ditekan lagi oleh pasukan Todak. Okey, sekarang ini masuk minit yang ke-6. Kalau kita lihat dari segi situasi, boleh dikatakan yang pasukan Todak dah berjaya untuk dominasi beberapa objektif. Yum sekali ini agak sukar perjalanannya. Disekat, cuba untuk melakukan tendangan menjarakkan kedudukan tapi nyawa yang cukup rendah. Dijatuhkan begitu saja oleh Zaim Sempoy. Terpaksa menyerah diri dari kawasan tersebut. SRG Yums tidak boleh untuk melarikan diri dari kawasan itu. Geram! Pedihnya cikgu guys! Pedih sangat tu cikgu! Dahsyat. Terlalu memukau. Dan kita semua dipukau daripada permainan yang dilakukan. Setelah satu team fight yang berjaya untuk pasukan Selangor Giants melarikan diri, tapi mereka memaksa sewaktu pasukan Selangor Giants sedaya upaya nak mengelakkan diri mereka daripada terbunuh untuk pasukan Todak itu sendiri. Tiku sentiasa mencari peluang bagaimana dia nak mencairkan nyawa daripada Selangor Giants. Dan kita bercakap tentang hero Lunox. Lunox kalau dapat makan, dia akan kenyang. Dan bila dia kenyang, satu benda yang buruk akan terjadi kepada pasukan Selangor Giants, terutamanya untuk frontline pasukan SRG. Biasanya kalau orang makan kenyang nak tidur lena. Tak. Tapi situasi sekarang ni, bila makan kenyang, dia nak makan lagi. Dia nak makan lagi. Itu cikgu guys. Kalau dia tak makan hero, dia makan tarik. Dia tak makan tarik, dia makan minion. Ya. Tak, tariklah objektif. Sebab semalam kita nampak Bruno makan tarik kristal terus habis. Tapi dengan capability apa sekalipun, Cikgu Gas, dia punya corak permainan, dia punya style dia masih lagi sama. Dan juga itu yang menjadi kelebihan kepada pasukan Todak itu sendiri. Sentiasa mencari objektif walaupun kill telah pun didapatkan. Sekarang ini kalau kita lihat bagaimana pasukan Todak, sedikit sebanyak mereka dah berjaya untuk menghalang ataupun membataskan pergerakan pasukan Selangor Giants ini sehingga masuk minit yang ke-8. Tetapi adakah pergerakan Selangor Giants ini akan terus dibatasi begitu sahaja oleh pasukan Todak? Ataupun sebenarnya pasukan Selangor Giants juga masih lagi cuba untuk mencari ruang mendapatkan pemain dari pasukan Todak ini? Secara tidak langsung untuk pasukan Todak, kalau awak cakap pasal batas, kita dah ada nampak sempadan yang telah pun digariskan oleh pasukan Todak. Di mana dekat kawasan river, line yang kita nampak perairan dan juga permukaan tanah itu telah pun diawasi secara penuh oleh pasukan Todak. Sementara itu, dia masuk dengan ada tempoh soft flag pula. Skies mencari kedudukan Zain Sempoy tapi Yun Zora melangkah telah menerima kali Zain. Tak masuk, tak boleh nak masuk. Skies dijatuhkan pula buat kali ini. Dua pemain pasukan Selangor Giants gugur. Krem di bagian atas terus saja dihalau oleh Momo. Nak berikan bantuan dan tak cukup. Gelora semakin membara. Gelora semakin liar untuk pasukan Todak. Meluaskan jajahan mereka dalam Land of Dawn kali ini. Kawalan ketat dilakukan. Dan pick off bila-bila masa boleh untuk melenyapkan pasukan Selangor Giants. Dan dalam pada masa yang sama dengan garisan yang telah diambil Cikgu guys. Macam apa yang saya kata. Objektif number one. Tak tarik. Satu lagi, Lord akan diambil oleh pasukan Todak. Macam tu je dia dapat Lord. Ya. Itu kalau sampai berdesing tu. Berdesup. Berdesup hilang seorang-seorang tu. Tapi kali ini situasi di bahagian atas agak menggerunkan. Yang Lord cuba tak masuk, angkat
lagu The Giants. Perlu cari ruang sebenarnya untuk membatalkan pergerakan pasukan, tahu tak? Tapi untuk main yang ke-9, nampak macam agak susah juga untuk pasukan Selangor The Giants sekarang ni, Skies. Lompat, terbang, Zaid nak masuk. Skies dikejar, Zaid cuba untuk cari Skies. Tapi Cikgu Gas cuba untuk mengalahkan Skies. Boleh lari ke tak? Ada hardguard pula pada Stormy. Cuba untuk mereka bantuan, tapi Stormy dilepaskan. Tetapi Skies! Dia tak tekan lima bau, berkata Stormy. Double kill! Untuk bau-bau! Micro skill yang lumayan dan cemerlang daripada Cikgu Gas menggunakan brilliance dalam semak supaya tidak memberikan info awal kepada Skies. Dan dalam pada masa sama, kram! Lendam jawanya! Pedih sebenarnya, pedih. Ya Lord, sabar ya Lord. Jangan tas-tas dulu. Inhibitor tak perlu didapatkan terlebih dahulu di bagian bawah. Oleh pasukan Joda, Momo masuk mencari Yums. Jangan dilakukan, cuma untuk mencari pemain. Tapi Yums dicari kali Skies. Crystal akan diberikan fokus oleh pasukan Joda. Tapi saksi-saksi sekarang ini. Joda! Dua mata! Berbalas dengan kosong. Samudra Gelora. Pasukan Toda masih berkuasa. Mendudukkan Igo Gergasi Merah SRG.